Halo, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, guys. Hari ni saya nak review sikit berkenaan guna mic. Mic baru saya beli dekat Shopee. Sebelum ni pernah beli, tapi dah hilang, tak tahu jumpa kat mana. Dan baru sudah edit video berkenaan tinted UV untuk Satria Rider FI 150. Ini anak saya yang comel, nama dia Aisyah Faiha. Saya perkenalkan diri, nama dan umur. Nama dan umur. Saya Aisyah Faiha. Nanti jap mic. Nah, ni pegang mic. Ni dia ada mic dia. Okey, cakap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey. Nama saya Aisyah Faiha. Umur saya binti Muhammad Anas. Okey. Umur saya 6 tahun. Okey, saya sekolah kat mana? Tadi kat Asian. Saya suka tak pergi sekolah. Suka? Okey, say hi to Hi. viewer kata. Hi to viewer. Jangan lupa like and subscribe. Jangan lupa like And subscribe. thank you. Thank you. Love. Love. Jaya. Nak. Yang ni rainbow sikit ni. Ni rainbow. Okey, bagi tahu nama. Nak nyanyi. Nak kecek molek. Ni masuk video ni. Kata, nama apa? Nama Aisyah Aliyah. Baca Al-Fatihah. Okey, baca lah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Keluar. Allah. Keluar. Allah Yaman. Ayadi wa ya yulan. Wala jadilah. Amin. Gitulah. Layan keren anak-anak guys. Gitulah. Okey, kita test dulu.